Baik, kita teruskan lagi dengan video ringkas, berupa ulang kaji cepatlah bagi calon-calon STPM semester 3 subjek pengajian AM, STPM tahun 2024 yang akan menduduki peperiksaan pada 18 Februari tahun 2025. Ya, jadi video ringkas kali ini Cigu membawa Anda untuk ulang kaji ataupun bagi yang baru berkenalan dengan topik alih bentuk komunikasi, ya, Anda akan mengetahui tentang analisis perbandingan pula ya. Oke, analisis perbandingan ini em, melibatkan beberapa istilah. Seperti dalam video yang lepas, Cigu ada memberi Anda tentang istilah-istilah yang perlu digunakan dalam analisis bandingan, ya, yaitu paling tinggi ataupun tertinggi, paling rendah, terendah, lebih tinggi, lebih rendah. Itu sahaja. Tapi dia boleh diganti dengan perkataan-perkataan lain yang sesuai lah. Oke, kita pergi cepat saja ya. Oke. Yang pertama ini istilahnya ialah paling tinggi ataupun tertinggi. Ataupun contoh lain paling banyak, terbanyak. Dan paling rendah, terendah. Paling sedikit, tersedikit ataupun terkecil kan. Oke. Digunakan untuk membandingkan 3 atau lebih item. Contohnya, di antara negara Malaysia, Indonesia, dan Thailand, negara manakah yang mempunyai penduduk paling ramai? Negara manakah yang mempunyai penduduk paling sedikit? Oke, ini contoh yang mudah bagi Anda. Kemudian yang seterusnya ialah lebih tinggi, lebih rendah. Istilah ini digunakan untuk membandingkan di antara 2 item sahaja. Contoh, di antara negara Malaysia dan Indonesia, negara manakah yang mempunyai penduduk lebih ramai? Jadi jawabannya pastinya jumlah penduduk di negara Indonesia lebih ramai berbanding jumlah penduduk di negara Malaysia. Begitu saja dia punya cara analisis nanti ya. Oke, jadi kita tengok contoh untuk istilah paling tinggi ataupun paling banyak dengan paling rendah ataupun paling sedikit. Yani tertinggi, terendah, terbanyak, tersedikit, terkecil. Oke, contohnya dalam jadwal ini berdasarkan maklumat dalam jadwal di bawah, bandingkan tentang bilangan penumpang antara bangsa yang dikendalikan di lapangan terbang terpilih di Malaysia pada tahun 2013. Oke, jadi kita tengok secara simpel saja, terus Anda lihat kepada kolom ketibaan. Cigu cuma mau bawa Anda untuk tahu di mana tertinggi, di mana terendah sahaja. Oke, jadi bagi ketibaan yang tertinggi ataupun paling tinggi ialah ketibaan penumpang antara bangsa di lapangan terbang Pulau Pinang. Manakala yang terendah ialah di Miri. Oke. So, Anda nampak tertinggi dan terendah. Baik, ayatnya kena lengkap lah. Contoh ayat yang lengkap ialah bilangan penumpang antara bangsa yang dikendalikan di macam mana ni ya? Bagi ketibaan ialah yang tertinggi ialah di lapangan terbang Pulau Pinang, manakala bilangan penumpang antara bangsa yang dikendalikan bagi ketibaan
ialah yang terendah ialah di lapangan terbang Miri, Sarawak. Oke, begitu contohlah secara ringkas ya. Kalau yang berlepas pula, bahagian yang berlepas, yang tertinggi ialah di Pulau Pinang dan yang terendah di Miri juga. Oke, jadi begitu sahaja. Anda cuma perlu mengenal pasti tertinggi dan terendah. Cikgu tidak fokus kepada cara menjawab soalan ini, tapi Cikgu mau Anda paham bagaimana penggunaan istilah tertinggi dan terendah ini ya. Baik, untuk istilah tertinggi dan terendah ini, jawabannya kena dalam satu ayat ya. Tertinggi dan terendah. Jadi Anda kena gunakan kata hubung manakala tadi. Jumlah penumpang terbang saat di ketibaan ialah di Pulau Pinang, yang tertinggi ialah di lapangan terbang Pulau Pinang, manakala bla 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 yang terendah ialah di lapangan terbang Miri. Begitu. Dalam satu ayat sahaja ya, sebagai idea utama perenggan isi Anda ataupun analisis Anda. Oke, so untuk lebih details untuk cara menjawab ini nanti kita akan berjumpa dalam video-video yang akan datang lah. Oke, so ingat semula Cikgu cuma tunjukkan Anda penggunaan istilah tertinggi dan terendah sahaja. Alright. Dalam video inilah. Oke, next. Lebih tinggi dan lebih rendah. Penggunaan istilah lebih tinggi ataupun lebih rendah ataupun lebih banyak, lebih sedikit ataupun perkataan-perkataan lain yang seumpamanya, yang sama maksudnya lah kan. So ingat kalau lebih tinggi ataupun lebih rendah ini melibatkan dua, membandingkan dua sahaja. Oke, contoh yang di sini. Yaitu kalau dalam contoh ini Anda akan membandingkan harga barangan makanan asas di Malaysia dengan harga barangan makanan asas di negara serantau yang terlibat. Yaitu antara Malaysia dengan negara yang lain itu. Dua saja, Malaysia dan negara yang lain itu. Oke. Jadi ada contoh nih. Oke, contohnya harga, lihat ya ini, harga ayam di Malaysia lebih tinggi berbanding harga ayam di negara serantau Thailand, tetapi lebih rendah berbanding harga ayam di negara serantau Singapura dan Indonesia. Oke, so agak kompleks sedikit ayat ini, tetapi Anda kena paham saja untuk video ini, Anda kena paham saja macam mana menggunakan istilah lebih tinggi ataupun dan lebih rendah, yaitu membandingkan dua item, dua perkara sahaja. Oke, manakala yang paling tinggi, paling rendah sebelum ini adalah membandingkan lebih daripada dua perkara ataupun lebih daripada dua item. Oke, ingat itu. Dan ada latihan pengukuhan ini, kita boleh lihat salah satunya. Oke, apa nih? Apakah jenis analisis perbandingan yang paling sesuai untuk data dan maklumat dalam jadwal di bawah? Oke, maksudnya adakah menggunakan istilah paling tinggi ataupun lebih tinggi? Mana satu? Paling tinggi, paling rendah, ataupun lebih tinggi, lebih rendah? Mana? Oke, kita lihat ya. Oke, ingat semula Cikgu tidak menjawab kehendak soalan ini ya. Cikgu cuma mau tunjukkan kepada Anda penggunaan istilah-istilah dalam analisis perbandingan. Oke, yang sesuai di sini ialah contohnya yang paling tinggi ataupun tertinggi. Kita ambil contoh di pada tahun 2012. Mana yang tertinggi, mana yang terendah. Pada tahun 2012 yang tertinggi ialah
Apa dia? Mana? Oke, bukan silap. Oke, bilangan oke, kalau mengikut, kalau mengikut ataupun menjawab soalan ini, oleh karena soalan ini menggunakan kata hubung dari hingga. Dari hingga, maka analisis itu hendaklah secara mendatar mengikut tahun ini, yaitu dari 2011 hingga 2013. Jadi jika Anda mencari yang paling tinggi, Anda akan kenal pasti paling tinggi contohnya dalam 3 tahun ini. Siapa yang sentiasa paling tinggi dalam tempoh 3 tahun berturut-turut ini. Oke, ada? Ya, yaitu dari negara Asia. Dan yang paling rendah pula, yang paling rendah dari tahun 2011 hingga tahun 2013, yang paling rendah ialah ataupun yang sentiasa paling rendah ialah dari negara Afrika. Oke, oke. Bahagian ini agak kompleks ataupun sukar karena ada satu perkara lagi yang perlu calon kuasai, ketahui, pahami, dan kuasai dalam menjawab analis perbandingan, yaitu penggunaan kata hubung dalam soalan. Oke, adakah soalan ini? Oke, tidak soalan. Contohnya kata hubung dari dari hingga. Kalau dia menggunakan kata hubung ataupun kata sendi dari hingga, maka dia punya analisis adalah mendatar. Mendatar dalam case ini yaitu melihat pada setiap tahun ini. Ada kalanya tahun ini disusun secara menegak. Jadi analisis pun secara menegak. Yang penting Anda paham soalannya. Oke, selain daripada kata hubung dari hingga, ada juga kata hubung dalam soalan analisis perbandingan ini yang berbunyi pada. Nih, pada dan. Bila kata hubungnya adalah pada dan, cara analisis juga akan berbeza. Contohnya mengikut negara pada tahun 2011, maka Anda boleh melihat pada setiap tahun ini siapa yang tertinggi, siapa yang terendah. Misalnya dalam tahun 2011 yang tertinggi ialah di Asia, manakala yang terendah ialah di negara Afrika. Oke, bagi jawaban tertinggi, paling tinggi, ataupun tertinggi dengan paling rendah dan terendah ini, jawaban kena gabung ya. Siapa tertinggi, manakala siapa yang terendah. Kena gabung. Pada 2011 ini tertinggi dan terendah ini Anda kena gabung dalam satu ayat sebagai ide utama jawaban Anda dalam perenggan isi. Begitu juga pada tahun 2012, begitu juga dengan tahun 2013. Pada tahun 2012 siapa tertinggi, siapa terendah dalam satu ayat. Pada 2013 siapa tertinggi, siapa terendah dalam satu ayat. Ingat tuh, dia bergantung kepada kata hubung pada dan. Kita lihat semula tadi kata hubung dari hingga. Oke, bagi jawaban yang ini calon boleh pisahkan jawaban antara tertinggi. Tertinggi di sepanjang 3 tahun ini boleh jadi satu isi sahaja. Oke, satu isi sahaja. Tertinggi bagi 2011 dari 2011 hingga 2013. Jadi ayat pertama dalam perenggan jawaban Anda sebagai ide utama. Satu saja. Next perenggan isi ialah terendah ataupun paling rendah dari 2011 hingga 2013. Oke? Diasingkan, boleh diasingkan yang ini. Oke?
agak sukar kan? Jadi Anda perlu betul-betul paham ini dan banyakkanlah latihan untuk analisis perbandingan ini. Yang ini pula apa nih? Apakah jenis analisis perbandingan yang paling sesuai untuk data dan maklumat dalam jadwal di sebelah? So, kita kena tengok apa dia punya kata hubung. Bandingkan aliran masuk pelaburan langsung asing FDI ke negara terpilih antara tahun 2007 dengan tahun 2008. Ini antara dua sahaja yaitu 2007, tahun 2007 dan tahun 2008. Bila antara dua calon kena menggunakan istilah analisis perbandingan yaitu lebih tinggi dan lebih rendah, lebih banyak ataupun lebih kecil dan apa-apa istilah yang lain. Boleh kan? Contohnya untuk analisis ini, contoh aliran masuk FDI lebih tinggi pada tahun 2007 berbanding tahun 2008 ialah ke negara kesatuan Eropa, Thailand, dan Malaysia. Oke. Aliran masuk FDI lebih rendah pada tahun 2007 berbanding tahun 2008 ialah ke negara Amerika Serikat, India, Jepun, Indonesia, dan Vietnam. Okay, so ini idea jawapan ataupun poin utama untuk perenggan isi berasingan. Alright? Memang membingungkan tapi juga harap kamu akan mendalaminya dengan lebih mendalam. Buat latihan supaya tidak lupa akan inilah ya analisis perbandingan ini. Oke, so teruskan usaha. Biasanya soalan untuk analisis perbandingan ini adalah sangat populer. Sama ada bergabung dengan analisis perubahan ataupun sebagai soalan yang tersendiri. Jadi, cikgu harap pelajar-pelajar semua menguasai analisis perbandingan ini juga ya. Dan bagi yang akan menduduki peperiksaan dalam 2-3 hari ini, Anda masih ada masa untuk fokus dengan analisis perbandingan ini. Alright? Sebelum cikgu menamatkan video ini, cikgu mohon maaf karena mungkin agak mengelirukan Anda, maksudnya kurang jelas, tapi cikgu harap kamu akan berlatih dan bertanya sesiapa-siapa yang Anda boleh tanya untuk memahami lebih lanjut ya. Oke. Oke, bye.